بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترشده ونؤمن به ونتوكل عليه صلوات الله وسلامه على حبيبنا المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى اله واصحابه وازواجه وذرياته ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين اما بعد قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل الْأَقْدَةَ من لِسَانِ يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهد الله فلا مضل له وما يضل فلا هادي له رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا أصبحنا وأمسينا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا wa ma kana minal musyrikin Tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat sidang jumaah yang dirahmati Allah Alhamdulillah kita panjatkan setinggi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan izin dapat kita bersama pada malam ini alhamdulillah malam ini malam yang ke-15 Ramadan kira-kira ya, nak pelekat pelita bolehlah kut Kalau kira dengan lagu raya ni Tak ada nampak anak bulan Ramadan Dia orang pesan lah. <laughs> Kalau nak kira dengan lagu raya Namun tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah satu um, Suatu keadaan yang harus kita terima Bahawa Ramadan sudah semakin hampir Untuk ke penghujungnya Kita dah melalui 15 malam kita dah berbuka untuk 15 malam, 14 malam dan kita berterawih untuk malam yang ke-15 pada malam ini pastinya orang yang menghidupkan Ramadan dengan iman dan wahtisaban janji Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ia akan diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala dan dia pasti akan merindui Ramadan ini dan dia pasti akan merasakan betapa Ramadan hadir bawa satu perubahan besar dalam hidup dia Ramadan hadir bawa suatu hal yang mampu untuk ia jadikan Ramadan sebagai sebab untuk dia melakukan perubahan pada diri dia kita yakin semua kita kena ada sebab setiap yang berlaku tu kena ada sebab jadi sebab yang paling menguntungkan kita adalah sebab itu mendatangkan hal yang baik kepada kita. Demikian dengan Ramadan. Tidaklah Ramadan itu akan mendorong kita untuk melakukan perkara yang sebaliknya, melainkan Ramadan itu datang dengan dorongan, datang dengan motivasi, datang dengan kekuatan yang menolak kita, mendorong kita untuk kita melakukan kebaikan. Hal ini semua kita rasa. Hal ini semua kita rasa. Sebab itu Nabi sendiri pun pernah pesan kepada kita Kalau ada orang ajak kita nak bergocoh Ajak kita nak bertengkang Ajak kita nak bergaduh dan sebagainya Nabi kata Faqala inni sa'im Katakan aku puasa Aku puasa Apa makna aku puasa? Maknanya Asriya mujunnah Puasa itu jadi perisai Menghalang kita Daripada kita kena Suatu tempias Daripada perkara yang tidak baik dan pada masa yang sama perisai juga menghalang daripada kita melakukan perkara yang tidak baik itu. Demikian Ramadan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan masa yang masih berbaki kepada kita dapat kita manfaatkan dengan sebaiknya. Ramadan bila kita sebut Ramadan Ramadan ini hadir dengan suatu hal yang kita sama-sama faham bahawa Allah Subhanahu wa taala telah berfirman kepada kita dengan jelas syahrul ramadhan yang lazi unzila quran bulan ramadhan adalah bulan turunnya al-quran sebab itu kita ramai-ramai uh, rasa punya kekuatan, punya semangat luang ramadhan bukan mudah untuk kita khatam quran, untuk kita tunggu, untuk kita tadarus, untuk kita tilawah kemudian bila kita solat-solat tarawih kita suka mendengar bacaan-bacaan imam dengan bacaan yang baik bacaan yang lunak, bacaan yang boleh menyentuh perasaan kita. Itu tak kita tak faham tu. Bukan semua kita mampu faham Quran ni. Tapi dengan bacaan yang baik, dengan lahan yang baik, dengan lahan yang baik, diriwayatkan oleh lebih daripada tiga orang sahabat, bahkan ramai, bahawa bacaan Nabi kita SAW adalah bacaan yang paling merdu. Bila dibincangkan tentang uh, tentang apa yang berkaitan dengan ilmu tarannum dan juga ilmu qiraah itu sendiri bahawa ternyata para sahabat sepakat bahawa tidak ada qiraah tidak ada tilawah yang lebih merdu bacaannya suaranya lunaknya berbanding bacaan nabi kita sallallahu alaihi wasallam nabi baca dengan penuh tajwidnya nabi baca dengan lahannya dan lahan itu lahan ini maksudnya irama dia ada dia punya intonasi dia itu yang menjadikan kita cuba untuk kita merasakan bahawa Al-Quran ini adalah suatu yang mendorong kita untuk kita melakukan kebaikan. Bila kita melihat dalam Ramadan ini, pastinya Ramadan mencetuskan, kita sebut di awal tadi, Ramadan mencetuskan segala bentuk kepelbagaian kepada kita. Terutama kepelbagaian amal yang kita mampu lakukan ia secara intensif. Intensif kita boleh buat. Tak mudah ni kita boleh tunggu semayang terawih. Ada orang buat dua puluh. Boleh tunggu sampai dua puluh. Tak ada masalah. Kita buat lapan. Kita boleh tunggu sampai lapan. Biasa-biasa nak semayang sunat selepas Aisyah. Empat rakaat. Itu pun kadang-kadang kita gagal. Semayang sunat ba'diyah ba selepas Aisyah. Dituntut kepada kita untuk solat berapa rakaat tuan-tuan? Empat. Itu pun berapa yang kita buat? Dua paling rajin. Dua rakaat paling rajin. Nak buat empat? jarang-jarang atau sebilangan sangat daripada kalangan kita yang benar-benar faham kenapa kita kena salat sunat selepas Aisyah itu empat rakaat ini bukan takat empat, lapan campur lagi dengan witir tiga jadi sebelah boleh tunggu, Masya Allah itu, datangnya Ramadan mendorong kita dengan kepelbagaian amal yang sangat intensif dan dia akan mencetuskan satu momentum perubahan yang besar dalam hidup kita insya Allah kita sendiri boleh rasa kita sendiri boleh rasa saya selalu kongsi bahawa Ramadhan ini dia akan jadi macam satu pukat. Seolah-olah macam surau kita ni dia ada satu pukat besar. Macam kita tahan pukat dalam sungai. Banyak ikan yang lalu. Tapi tak semua ikan lekat. Tak semua lekat. Jadi sebahagian daripada kita ini akan terkena jaring pukat tersebut. Dan dia bukan sekadar datang ke surau ini untuk menghidupkan surau pada ketika Ramadan tapi insyaallah hati dia akan terus terlekat untuk dia menghidupkan ha, surau dengan solat sunat uh, dengan solat-solat fardunya ditunaikan secara, secara berjamaah. dia mula merindui siri-siri kuliah-kuliah agama yang disusun di masjid di surau yang akhirnya dia menjadi sebahagian daripada kalau boleh kita sebut orang yang telah terkesan dengan perubahan yang dilakukan atau yang tercetus kepada dia ketika di dalam di dalam bulan Ramadan. Maka tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, momentum ini kita harus manfaatkan. Momentum ini kita harus manfaatkan untuk kita membentuk suatu perkara yang disebut sebagai self improvement. Suatu perubahan satu suatu peningkatan dalam diri kita yang kita sendiri bina secara kendiri. Tak perlu lagi dah dengan usia kita ni, tak perlu lagi dah orang dok pi ketuk rumah kita ajak kita main semayang kita bukan budak-budak asrama. Kan? Nak kena pi panggil, "Kai, bangun, bangun, bangun." Kita bukan lagi anak-anak remaja kita yang kita kena ketuk pintu bilik dia, "Lekas bangun, sembahyang lagi ni hangpa ni. Halik duk main apa ni? Ah ha, ni lohok dah masuk lama dah ni. Kita bukan lagi sampai tahap itu. Kita sudah berada pada satu tahap yang kita boleh buat satu self improvement kita, peningkatan kendiri kita. Kita boleh gerakkan perubahan itu dengan diri kita. Kalau tidak mampu, maka boleh jadi majlis-majlis seperti ini kuliah-kuliah yang, yang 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 diatok yang mungkin bila kita hadir kita rasa bahawa boleh jadi perkongsian-perkongsian itu ada sesuatu yang menyentap kita yang akhirnya untuk kita segera melakukan perubahan dan sudah tentu apa yang menjadi pendorong besar kepada kita sehingga kita mampu melakukan perubahan dan kita terus bermotivasi sudah tentu tak kala kita memahami apa yang telah Allah Subhanahu Wa Taala nyatakan kepada kita di dalam Al-Quran itu sendiri. Al-Quran yang ada pada kita tuan-tuan um, semalam dan juga 2 dua tiga malam yang lepas saya bersama dengan pensyarah dari Universiti Unisham itu di Kuala Keti. Dia pun memang duduk dengan kami di Bandar Perdana Sungai Petani. Kami bincangkan selepas tarawih macam ini. Saya jadi Apa nama dia punya mutarjim dia Jadi penterjemah dia Kami bincang tentang uh, Bagaimana Al-Quran itu dikumpulkan Dihimpunkan Bermula sejak dia turun Daripada awal Sehinggalah ayat terakhir Bagaimana ia berlaku Satu perhimpunan Ataupun pengumpulan yang pertama Di zaman Nabi Kemudian berlaku pula Pada zaman Sayyidina Abu Bakar Berlaku lagi pada zaman Sayyidina Osman Ibn Affan Ia berlaku Dalam keadaan untuk memelihara Al-Quran ini supaya Al-Quran ini terus sampai kepada kita. Melalui banyak proses tuan-tuan. Melalui banyak proses. Untuk akhirnya Quran itu yang ada pada kita. Yang ada pada kita. Mushaf yang ada pada kita itu lengkap. Yang bila kita baca insya Allah dengan kekuatan ilmu bacaan Quran kita. Dengan penguasaan kita terhadap ilmu tajwid makhraj-makhraj hurufnya kita dapat membaca dengan dengan baik. Proses dia bukan mudah. Proses dia tidak mudah. Ketika zaman Nabi, dia berlaku bagaimana tuan-tuan? Penulisan-penulisan Al-Quran ataupun pengumpulan Al-Quran ini berlaku dengan dua cara. Yang pertama, dia berlaku secara hafazan. Para sahabat, dia mari dengar dari Nabi dan dia hafal. Dia hafal. Apa yang mendorong kekuatan hafazan para sahabat? Ialah kerana ramai daripada kalangan orang Arab pada ketika itu adalah ummi. Mereka tidak mampu membaca dan tidak mampu menulis. Jadi orang yang kurang dari sudut itu, dia cepat hafal. Dia mudah ingat. Orang hamba apa pun dia ingat cepat. Itu kekuatan yang ada. Dia punya hikmah dia. Mereka mampu menguasai hafazan Al-Quran itu dengan cepat dan juga dengan pantas. Dalam masa yang sama, juga ada ayat-ayat itu ditulis. Ditulis. Kita lihat bagaimana kisah yang berlaku kepada Umar Ibn Al-Khattab. Ketika dia nak pergi rumah adik dia, dia duduk dengar bunyi bacaan Al-Quran dari dalam rumah adik dia. Bila dia masuk, dia kata, apa dia buat apa? Dia buat sorok. Kan? Fatimah adik dia dengan Sa'id suami dia. Kemudian ada seorang lagi sahabat nama Khabab. Dia duduk baca ayat daripada surah Taha. Maknanya itu antara bukti bahawa ayat-ayat Al-Quran pada ketika itu, selain daripada dihafaz oleh sebahagian besar para sahabat, yang beriman dengan Nabi ketika di Mekah mereka juga telah menulis mereka juga telah telah menulis setelah kewafatan nabi setelah kewafatan nabi mari zaman Sajinah mari zaman sayyidina Abu Bakar bagi zaman sayyidina Abu Bakar As-Siddiq ini tuan-tuan berlaku peperangan antaranya hurubur riddah menentang orang-orang yang murtad kemudian menentang orang yang mani'uz zakah depa tak membayar zakat untung tapi tak mau bayar zakat. Lepas kata zakat ni wajib bayar masa zaman Nabi ada aja. Nabi dah tak ada, Nabi dah wafat, kami tak wajib lagi. Dia baca ayat tentang uh, perintah Allah untuk bayar zakat itu, dia baca secara literal. Baik. Maka berlakulah peperangan antaranya Maqiyatul Yamamah. Berlaku di satu tempat yang nama dia Yamamah dan terbunuh ataupun gugur syahid lebih kurang 70 orang penghafaz-penghafaz Al-Quran ini. Jadi Sayyidina Umar melihat keadaan ini membimbangkan. Dia bimbang. Bimbang bahawa kalau mati habis ni, geng-geng hadut apai Quran ni, jadi mana sumber dia lagi? Mana sumber dia? Nabi dah tak ada dah. Wahyu takkan turun lagi dah. Jibril takkan main cari. cari lagi. Takkan main cari lagi siapa-siapa pun untuk dia balik Quran tu lagu mana. Maka dia sampaikan hal ini kepada khalifah. Awalnya Sayyidina Umar Bakar sebagai khalifah enggan sebab dia kata apa? Aku tak akan buat sesuatu yang tidak pernah dilakukan di zaman Nabi. Tapi setelah dipujuk, setelah dibincang, setelah diberikan apa nama rasionalnya, maka akhirnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq setuju. Dipanggil seorang sahabat nama dia Zaid Ibn Sabit. Dia dia ni memang antara penulis wahyu, katibul wahyu di zaman Nabi. Dipanggil Zaid Ibn Sabit, maka dijemput semua sahabat-sahabat yang menghafaz dan juga sahabat-sahabat yang menyimpan menyimpan apa nama catatan tangan mereka baik di atas kulit baik di atas apa juga bentuk dihimpunkan dan dia menulis mushaf itu nuskah itu tebal tuan-tuan tebal pasal apa tebal ditulis dengan ala sabati ahruf atas tujuh lahjah atas tujuh dialek ditulis atas tujuh dialek. Al-Quran itu disalin-salin-salin atas tujuh dialek. Dialek Kelantan satu, dialek Kedah satu. Kedah saja pun dialek ada macam-macam. Dialek Baling, dialek Konerang. Ha. Ha, Kedah pun ha, tak tudih, tak tudih itu semua tu masuk semua dalam tu. Mu tu sahaja mahong. itu ha. ha pun satu hal lagi. Ha. Orang padang sehari, dia cakap lain, dia cakap, eh, dia pun ada dekat-dekat dengan Kuala Lumpur sikit. Akhirnya, tuan-tuan, selesai. Dan disimpan, dan disimpan pada sisi Sayyidina Abu Bakar. Sehinggalah Sayyidina Abu Bakar wafat, naiknya Sayyidina Umar. Belum timbul isu. Sampainya zaman Sayyidina Osman Ibn Affan, berlaku satu peperangan di sebuah negara nama Armenia dan Azerbaijan melaku pembukaan di situ di situ munculnya khilaf tentang bacaan ayat suci al-Quran ini dia ni baca dengan dialek dia dia ni baca dengan dialek dia tak apalah dah baca tu bacalah tapi yang timbul masalah apa kawan ni kata bacaan hang tak betul kawan ni kata hang yang tak betul sebenarnya ah jadi timbul apa nama tuduh menuduh sampai akhirnya hang ni baca Quran salah ni boleh jadi jatuh kapiak ni macam-macam timbul pada ketika itu hal ini dikesan oleh seorang sahabat Nabi, seorang sahabat besar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Huzaifah al-Yaman. Huzaifah al-Yaman ni dia adalah pemegang rahsia Nabi. Dia pegang rahsia Nabi. Siusaha sulit Nabi dia ni. Ha, dia yang pegang senarai nama munafik. Bila Nabi Habak kata senarai nama munafik ada, Sayyidina umat cukup duk tanya, aku ada dalam tu, aku ada dalam tu. Ha. dia yang tahu, dia yang simpan Uh, Sayyidina Huzaifah bin Al-Yaman ini dia balik daripada medan itu dia bertemu dengan Sayyidina Osman sebagai khalifah dan dia nyatakan kebimbangan dia tentang tentang khilaf ini tentang khilaf yang mencetuskan pertelingkahan bukan sikit-sikit bukan kecil-kecil punya pertelingkahan pertelingkahan yang besar boleh membawa apa nama perpecahan yang lebih besar kalau ia tidak ditangani bila dicerita kepada Sayyidina Osman Sayyidina Osman kata aku pun dah boleh rasa pasal apa dia kata asbiyan budak-budak yang duduk di Madinah ni yang duduk di Madinah depa pun dah mula ada khilaf dah mula ada khilaf so satu kumpulan ni pi baca Quran dengan tok guru ni tok guru ni ajak dialek dia satu kumpulan lagi baca dengan tok guru ni satu kumpulan lagi baca dengan tok guru ni bila depa jumpa sama-sama depa pakat dok kata hang bacaan hang tak betul bacaan kami yang paling betul budak-budak sehingga ada yang ada yang bergaduh sama-sama depa jadi hal ini memang Sayyidina Uthman akhirnya dia rasa bahawa dia perlu lakukan sesuatu. Akhirnya dihimpun semua para sahabat. Dihimpun semua para sahabat. Terutama sahabat-sahabat yang asal mereka daripada Quraish. Daripada Dan seluruh sahabat pada ketika itu bersetuju untuk mereka menulis semula Al-Quran. Menulis semula Al-Quran dengan satu lahjah saja. Dengan satu dialek. Dengan satu dialek. Dan daripada tujuh dialek itu. Dipilih satu dialek yang paling hampir. Bahkan itulah dialek yang paling baku. Dialek yang paling baku. Kita katalah dalam bahasa persuratan kita. Dalam bahasa persuratan kita. Antara bahasa orang yang cakap di wing. Di dalam. Dalam wang tu. No, dengan bahasa mana. Orang mana yang kita kata. Bahasa tu lebih hampir kepada apa? Kepada... Uh, kepada bahasa baku ini. Kan? Jadi diambil daripada bahasa itu. Dan ternyata bahasa yang paling hampir dengan baku ini dalam kalangan orang Arab ini daripada kalangan suku-suku dan juga kabilah itu adalah bahasa yang diguna pakai oleh orang Quraisy. Bahasa orang Quraisy. Berbanding dengan kabilah lain, bahasa orang Quraisy tentu bahasa Arab ni dia memang datang dengan dialek yang berbeza-beza antara negeri dengan negeri yang lain saya sebut beberapa contoh uh, contoh kata nak tanya apa khabar nak tanya, contoh nak tanya apa khabar kaifal hal ataupun kaifa haluka bahasa bukunya kita belajar dalam buku bahasa Arab ni budak-budak kita anak-anak kita belajar di sekolah ustaz-ustazah depa ajar apa kaifa haluka apa khabar kamu kamu apa khabar? How are you? How are you? Ni how ma? Hang apa bang? Kaifa haluka itu bahasa dia. Itu bahasa buku dia. Tapi bila kita pi ke Syria, pi ke Syria. Syria akan tanya kita, "Shlonak ente?" Shlonak ente? Hang apa bang? Hang apa bang? Maksud dia apa? Kamu apa khabar? Shlonak Shlonak ni untuk lelaki. Kalau untuk perempuan dia akan tengah Shlonik inti Bila pergi ke Sudan dia akan sebut apa? Akhbarak Shunuh. Akhbarak Shunuh. Hang apa ba? Hang apa ba? Pergi ke Saudi lain pula. Pergi ke Saudi lain pula. Contoh nak tanya hang nak apa? Madha turid? Kamu nak apa? Kamu nak apa? Kan? Bahasa bakunya madha turid, kamu nak apa? Orang Syria kata bidak shu. Shu bidak ente? Shu bidak. Arab Saudi kata ishtabra. Ataupun istibra ente? Anak apa? Orang Yaman dia kata syu ististi. Kadang kita dengar pun macam bahasa apa ni? Kan? Bahasa apa ni? Ististi. Ististi -isti tu daripada perkataan syahwat. Syahwat, ishtaha. Syahwat tu maksud dia nak lah. Cuma kita, bahasa kita syahwat tu kita tak guna pada semua perkara. Kalau guna pada semua perkara, lain makna dia. Aku tengok ayat ni aku syahwat betul ya. <laughs> Jam. <laughs> kan? Ayuh, Ramadhan ni tengok ayak ni pun syahwat lain macam ni kan? kita maksud syahwat tu selera maksudnya selera Oh hari ni buka puasa di surau Al-Ihsan Aku makan dengan penuh syahwat kan? kan lain macam maksud dia kan Kita menggunakan selera baik. Tapi dia guna ististi Sayyidina Umar pun pernah tanya anak dia bila, bila ketika dia jadi khalifah Anak dia balik satu hari bawa daging Sekilo bawa daging dia tanya anak dia, apa siapa yang beli daging ni? Dia kata, aku terangin. Anak khalifah ni. Anak khalifah. Pemimpin paling agung. Dalam Islam ketika itu. Anak dia balik nak beli daging. Balik, balik rumah, ada daging di tangan dia. Ayah dia tanya, yang dapat mana ni? Dia kata, aku beli. Apa siapa yang beli? Dia kata, aku terangin. Ayah dia kata apa? Sayyidina Umar kata, Afakun lama tashtahi tashtari. Tashtahi. Daripada perkataan syahwat tadi. Adakah setiap kali kamu teringin maka kamu kena beli? Ha, ni Khalifah Bukan dia tak ada kemampuan Kalau kita kata Pemimpin negara ni Bukan kata Tu takat daging lembu biasa Tak main lah Wagyu lah Apa? Tengok. Import Jepun kot Lembu khusus daripada Jepun Tak main lah makan lembu sembelih tang tengkok Itu bahasa dia Jadi dalam ini Dalam hal ini tuan-tuan Balik kepada cerita kita tadi uh, Masa pun habis lah uh. Balik kepada cerita kita tadi, akhirnya akhirnya diputuskan kita tulis pada satu dialek saja. Dialek yang paling baku adalah dialek apa? Dialek Quraisy. Itulah yang ada di tangan kita pada hari ini. Itu yang ada dialek itu. Tetapi apa yang istimewanya? Uh, tulisan itu dia boleh dibaca dengan 10 qiraat. Tulisan yang sama tapi boleh dibaca dengan 10 qiraat. Uh. Jadi kalau kita kata la orang Kelantan dia pegang satu surat surat tu tulis dalam bahasa baku tapi kalau dia nak baca dalam dalam dialek dia pun terpulang kat dia ikut suka dia kan kita pun kalau bahasa kedah kita kan kita nak baca oh ni kita dapat surat ni depa kata apa ni ah yang amat berhormat perdana menteri dengan ini setuju nak bagi kat kita duit raya dia tulis raya ke dia tulis raya dia tulis apa dia tulis R-A-Y-A. -A, bunyi dia raya. Tapi kita baca apa? Wih. Pernah menteri umum dia nak bagi duit raya. Kan? Duit raya. Kita baca dengan dialek kita. Kan? Orang berlaku lumpur dia kata, Oh, bagusnya. Dia nak bagi kat kita duit raya. Kan? Bahasa dia, dia, dia tulis apa? Dia tulis sama. Dia tulis sama. Mari pula. Eh. Moga-moga dia tak mahong kita. No. Ha dia baca lagu tu pula. Dia baca kot lagu tu. Masing-masing baca dengan dia punya dengan dialek dia, dialek dia. Sebab tu bila kita buka al-Quran, ada ayat contoh kita kata surah Ad-Duha. Ada qiraat yang lain dia baca Wad-Duha. Kita baca walal akhiratu, dia baca walal akhiratu. Tulisan yang sama tapi bacaan dia boleh berbeza. Ha bacaan dia boleh berbeza. Baik. Selesai satu pangkat tuan-tuan. Selesai satu pangkat. Baik. Sampai ke satu zaman Sampai ke satu zaman Ayat-ayat yang ditulis tu pula Dia tak ada baris oh, Dia jadi satu hal pula Mula dah selesai dah Bila Quran ni cuma dihantar Dihantar ke kota-kota yang orang Arab saja baca Bila dah orang asing ni Orang selain Arab dah ramai dah masuk Islam Dia baca Quran pula Dia baca kadang-kadang dengan baris yang tidak mengikut grammar dia yang betul Orang Arab sendiri dia kata baca lah Tapi bila main kat kita Bila main kat kita Geng hak makan belacan kuat ni hmm. Tak mengaji pula Jadi dia baca dengan baris dia ikut suka Baris ikut suka ni tuan, -tuan Berbeza baris Dia boleh membawa kepada perbezaan makna yang cukup besar Dalam Yang kata bahasa Arab ni Berbeza baris Dia membawa perbezaan makna yang cukup besar Saya bagi contoh kat tuan, -tuan. Satu perkataan uh, perkataan itu bunyi dia hamam hamamun menggunakan ha menggunakan ha ha kecil itu ha pedas itu hamamun ha mim alif mim ha berbaris atas mim berbaris atas mim bertanda apa kita panggil apa nama dhammatin bertanda di depan hamamun apa maksud hamamun hamamun ni maksud dia burung merpati maksud dia burung burung merpati baik satu satu lagi perkataan yang saya sebut kepada tuan-tuan hamamun hamamun yang pertama hamamun yang kedua hamamun apa beza dua perkataan ini tuan-tuan beza kat mana dekat hamamun dia ada syaddah betul tak dia ada sabdu, di atas mim dia dengan hanya pertambahan sabdu itu makna dia beza teruk Bukan kata hamamun itu burung merpati jantan, hamamun itu burung merpati tua, burung merpati betina ke tak? Hamamun itu merujuk kepada bilik ayam. Hamamun maksud dia bilik ayam. Apa yang membezakan dari segi tulisan dia? Tak ada beza. Yang membezakan apa? Tashkil dia. Barih dia. Ha, barih dia saja. Barih dia pula banyakkan beza. Satu benda saja. Tanda sabdu saja. Tanda syaddah saja telah membawa perbezaan makna yang cukup ketara. Apa kaitan burung merpati dengan bilik ayak? Yang duduk pergi bilik ayak tu kita. Burung merpati tak nak pergi bilik ayak pun. Kita. Ha, demikian tuan-tuan. Jadi, Abdul Aswad Ad Ali, ni seorang tokoh besar, tabi'in, kibar tabi'in, ketika zaman Sayyidina Ali, dia perasan benda ni. Dia perasan benda ni bahawa ada bacaan-bacaan yang lari makna dia lari makna sungguh-sungguh maka dia mencadangkan untuk diletakkan baris diletakkan baris selesai selesai satu pangkat. pakat boleh baca mai lagi itu berlaku pada tahun 69 69 hijrah mari pula sampai ke zaman khalifah Abdul Malik ibn Marwan tahun 90 hijriah sahabat-sahabat pun rasanya dah tak ada dah tahun tu ha? tak ada dah tahun tu muncul pula satu lagi isu apa tulisan al-Quran pada ketika itu tak ada baris eh tak ada titik ha, tak ada titik ba tak ada titik di bawah ta tak ada titik dua di atas sa tak ada titik tiga di atas padahal dia punya bentuk tulisan dia sama semua macam paru semua sama tapi tak ada titik ha bila tak ada titik orang hak biasa baca biasa dengar dia reti baca dia reti baca Tuan-tuan pun kalau tuan-tuan biasa baca, tuan-tuan cuba buang baris, buang titik, buang baris. Tuan-tuan boleh baca. Tapi main orang yang tak biasa baca, ditukar habis. Maka mari pula idea pada ketika itu untuk menambah titik. Ba diletakkan titik satu di bawah. Ta diletakkan dua titik di atas. Sa demikian tiga titik. Jim titik dia di tengah. Jin mata satu. Jin mata satu ha tak ada titik kha titik di atas ada tanda di atas dia kan ha demikian tuan-tuan akhirnya Quran itu sampai kepada sampai kepada kita hari ini dan kita boleh baca dia dengan baik tapi kita kena belajar al-Quran ni mukjizat dia bukan serupa macam baca surat bang sekali kita boleh baca kita terus tinggal kelas bacaan kita dan kita boleh baca terus tak mungkin Al-Quran bukan demikian sifat dia. Al-Quran ni perlu selalu didampingi. Kegagalan kita mendampingi Al-Quran dengan kerap menyebabkan kita gagal untuk baca dia dengan baik dan baca dia dengan lancar. Walaupun hari ini kita boleh baca lah. Tok guru Quran kita kata, ha ni terah dah hai. Terah dah. Ha, tera dah. Dia ajak kita apa? Juzul Amma. Juzul Amma ni kita boleh baca. Mula daripada surah An-Nas sampai akhirnya kita boleh baca surah Amma yang tersa'alun. Surah An-Nabak. Baik. Pindah pi dari depan balik. Mula Al-Fatihah, mula Al-Baqarah. Sangkut. Pasal apa sangkut? Kerana kita belum lagi membaca dia secara talaki musyafah. Kena berguru pula daripada hak depan tu. Walaupun boleh baca dah hak belakang ni, belum tentu dia boleh baca pula hak depan ni dengan baik. Ha, itu kata mu'jizatnya Al-Quran ini. Dia tidak semudah. Bukan kata nak bagi susah tak? Bukan agama ni nak bagi menyusahkan orang. Tak. Tapi demikian sifat Al-Quran kita kena selalu mendampingi dia maka dengan pendampingan kita terhadap Al-Quran orang yang membaca Al-Quran dengan serius membaca dengan serius maksudnya dia bertadabur dia akan merasai bahawa Al-Quran ini boleh menjadi satu sumber kekuatan untuk dia melakukan transformasi dalam hidup dia dalam diri dia para sahabat telah terbukti satu generasi mereka berubah daripada satu satu generasi yang hidup pada zaman jahiliyah tidak ada apa-apa yang memandu hidup mereka akhirnya mereka berubah menjadi suatu suatu apa nama generasi yang melahirkan tokoh-tokoh kepimpinan tokoh-tokoh pemikir tokoh-tokoh yang membawa kemakmuran dan keharmonian dalam dalam dunia pada ketika itu jadi kita juga tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah kita biasa baca kalau saya tanya tuan-tuan tuan-tuan biasa baca novel Tuan-tuan biasa baca novel Saya nak tanya orang-orang lama Tuan-tuan kenal tak novel yang nama dia novel Salina huh? Abang biasa baca novel Salina Eh sama Said Cerita di Singapura Cerita di Singapura Cerita macam mana budak nama Salina ni Akhirnya dia rosak Akhirnya dia rosak Akibat daripada persekitaran Bukan kerana diri dia Akibat persekitaran Yang menyebabkan dia rosak Tuan-tuan pernah baca novel yang bertajuk Ranjau Sepanjang Jalan yang mengkisahkan tentang penduduk yang ada di di Sik sana yang dikarang oleh almarhum Profesor Shahnon Ahmad. Apa yang tuan-tuan rasa bila kita baca novel-novel yang macam ni? Kita rasa kita pun hidup dalam novel tersebut ataupun novel itu hidup dalam kita. Teringat sungguh. Teringat sungguh. Apa yang menyebabkan kita mampu menghayati kerana kita memahami bahasa yang digunakan. Kita faham. Tuan-tuan, Al-Quran ini Allah sebut. Di awal surah Al-Anfal, Allah sebut kepada kita. Innamal mu'minun alladhina idha zukirallah wajilat qulubuhum. Orang beriman ni kata Allah. Bila disebut nama Allah kepada dia, sebenarnya dia harus bergetar jiwa dia. Wajilat qulubuhum. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Dan tak kala mereka dibacakan dengan ayat-ayat Allah akan bertambah keimanan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni bertambah yakin mereka. Ini kita baca surah Al-Waqiah, cerita pasal syurga pun kita tak tahu apa, cerita pasal neraka, duk kira kena humban, minum apa nama, kena makan buah uh, buah zakum buah zakum ni tuan-tuan dia berduri-duri serupa macam virus covid tu kan orang duk besarkan virus covid tu kan ha, dia punya duri-duri dia tu telan ni sangkut dia rengkung ni kena telan juga pasal itu saja makanan yang ada dalam neraka buah zakum kita baca sambil duk renyih ya kita baca ayat itu sambil kita renyih sikit pun tak rasa gerun Ketika membacakan ayat yang bahawa kita akan diberi beri minum daripada ayat nanah. Beri minum. Minum ayat yang sedang menggelegak tuan-tuan. Ayat yang sedang menggelegak. Minum. Apa kita rasa pada ketika itu? Tak ada apa. Tidak mendatangkan kegerunan kepada kita. Kita gagal untuk kita menghayati apa yang telah Allah Ta'ala sampaikan kepada kita. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah ambil kesempatan. Ada lah ni banyak dah apa nama Al-Quran yang ditafsirkan dalam bahasa kita yang kita boleh baca dengan kalam asalnya dan kita merujuk kepada makna dia yang boleh membawa kesentuhan kita. Agar kita lebih menghargai hidup kita, agar kita lebih menghargai Islam kita, agar kita lebih menghargai hidayah yang Allah Subhanahu Wa Taala telah berikan kepada kita seolah-olah Allah beri percuma kepada kita. Lahir kita Islam, tanpa susah payah kita keluar mencari pi sana dan juga pi ke sini untuk kita mendapatkan hidayah. Mudah-mudahan tuan-tuan muslimin muslimat yang dirahmati Allah, Ramadan ini insya-Allah benar-benar mendatangkan kesan yang besar dalam hidup kita dan dapat kita sama-sama melakukan suatu perubahan yang besar agar kita terus berusaha mendekatkan diri kita kepada Allah dengan kita sama-sama berusaha untuk memahamkan diri kita dengan isi kandungan kalamullah azza wajal yang terkandung di dalam di dalam al-Quran tersebut insya-Allah. Jadi sekadar ini dulu tuan-tuan, muslimin muslimat dirahmati Allah. Sebelum tutup tuan-tuan, saya datang dengan satu risalah ini. Risalah ni cerita Ramadan, dah pun dah masuk hari 15 dah. Tak apalah tempat dia ada cerita lagi pasal zakat fitrah, dia ada cerita pasal adil fitri. Tuan-tuan, apa yang saya dan juga apa nama rakan-rakan kami terbitkan buku ini dengan tujuan uh, sumbangan tuan-tuan RM10 tuan-tuan akan memiliki satu buku ini dan sumbangan tuan-tuan RM10 itu kami akan gunakan sepenuhnya untuk program-program santunan kepada asnaf-asnaf di dalam bulan Ramadan ini insya-Allah. Kita dah gerakkan dalam beberapa siri untuk kita sampaikan dan buku ini kami jadikan dia sebagai suatu hadiah kepada tuan-tuan yang menyumbang kepada usaha kami insyaAllah dalam, dalam dia cukup cantik tuan-tuan dicetak dengan warna-warni dan dia punya kualiti retah dia pun cukup baik jadi tuan-tuan boleh dapatkan ada di tengah ni dan insyaAllah lah sambil-sambil ada masa lapang lepas-lepas selesai baca Quran itu boleh tuan-tuan baca dan tengok telang pelan-pelan ada mungkin ada sesuatu yang boleh menambah manfaat kepada kita bersama insyaAllah jadi saya ucapkan jazakumullah khairan kathira Terima kasih banyak Atas segala ruang yang telah tuan, tuan berikan kepada saya pada malam ini Dan Saya nak tutup uh, Pertemuan kita pada malam ini dengan uh, Satu salawat Yang biasa dilantunkan Oleh jemaah-jemaah ketika di Syria dulu Setelah selesai daripada solat sunat taraweh nah? uh, Kalau yang ada pengetahuan Boleh kita ikut sama-sama tentang lagu ataupun apa nama selawat ini Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allah اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم الله ثم صل على سيدنا Muhammadin Nabiil Ummi Wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Sekian tuan-tuan muslimin -tuan. muslimat dirahmati Allah InsyaAllah panjang umur kita jumpa lagi Selamat meneruskan ibadah Ramadan Mudah-mudahan kita akan dikurniakan dengan malam Al-Qadar malam yang dijanjikan kebaikan yang lebih baik daripada seribu bulan insyaallah aqul qawli hadza wa astaghfirullah alazim li wa lakum wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik subhanakallahumma wa bihamdika أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليه بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم